Hujan, bos. Sudah turun. Selamat bos. Cara hujan, bos. Cara hujan. Ini kandang mereka. Kau, saya berteduh, mereka pun berteduh, guys. Celobat. Putih tu hujan, guys. Sana tu sungai. Sana tu sungai tak nampak lagi. Sebab tak, guys, dah reda sikit baru kita sambung. What is your name? Tak, guys.